A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wa nsyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati dan merahmati majlis kita dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sentiasa berada dalam sunnahnya dan mengamalkan ajarannya. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, pertemuan kita kali ini akan menyambung perbincangan kita terhadap surah An-Nahl, yang mana kita pada pertemuan lepas berhenti pada ayat 75. Maka insya-Allah kita akan membincangkan hari ini ayat 76 dan ayat 77 ya. Baik, mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-tuan perempuan baca masing-masing. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Maksudnya, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Allah juga membuat perumpamaan dua orang laki-laki yang seorang bisu tidak dapat berbuat sesuatu dan dia menjadi beban penanggungnya.
Kemana saja dia disuruh oleh penanggungnya itu, dia sama sekali tidak dapat mendatangkan suatu kebaikan. Samakah orang itu dengan orang yang menyuruh berbuat keadilan dan dia berada di jalan yang lurus? Dan milik Allah segala yang tersembunyi di langit dan di bumi. Urusan kejadian kiamat itu hanya seperti sekejap mata atau lebih cepat lagi. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pertemuan lepas kita mendapatkan satu perumpamaan yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita faham beberapa hakikat. Hakikat tentang ketuhanan Allah sendiri dan perbezaannya dengan berhala-berhala. Dan juga hakikat seorang mukmin dengan orang kafir. Seorang yang mendatangkan manfaat dan seorang yang tidak mendatangkan manfaat. Maka adakah sama? Jelas tidak sama. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka pada ayat yang kita bincangkan ini, lagi Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kepada kita perumpamaan. Perumpamaan Allah datangkan kepada kita untuk kita faham satu perkara yang bersifat abstrak. Sesuatu yang mempunyai makna yang dalam, dan apabila kita faham langsung atau apabila diungkapkan langsung, bagi setengah orang tak dapat tangkap. Maka Allah Subhanahu wa taala mendatangkan perumpamaan supaya makna yang tersirat itu dapat difahami oleh orang secara meluas, secara lebih ramai lagi. Maka seperti kita nak menggambarkan sesuatu yang pantas, kadang-kadang kita datangkan perumpamaannya. Dia berlari umpama kereta, ya kan? Umpama apa nama dia? Yang laju. Jadi didatangkan perumpamaan untuk kita memahami satu perkara yang tersirat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala juga mendatangkan perumpamaan kepada kita. Banyak dalam Al-Quran mengandungi perumpamaan-perumpamaan. Salah satunya pada ayat yang ada dalam surah An-Nahl ini. Dan ketahuilah kawan-kawan kasih sekalian, orang-orang yang beriman dan produktif sangat mengambil berat tentang ayat-ayat yang mengandungi perumpamaan ini. Dalam bahasa Arab namakan ayat-ayat ini sebagai ayat-ayat amthal, ayat-ayat perumpamaan. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka perumpamaan yang didatangkan oleh Allah pada ayat ke-60 kepada ayat 76 ini, Allah datangkan lagi yaitu tentang perbezaan dua orang lelaki. Bagaimana dua orang lelaki ini? Dua orang lelaki pertama mempunyai 4 sifat. Disebutkan oleh Allah pada ayat ini, pertama adalah bisu. Yang kedua, tidak dapat berbuat sesuatu pun. La yaqdiruna ala syai'. Tak boleh buat apa-apa. Ya. La yaqdiru ala syai'. Kemudian yang ketiga adalah wa huwa kallun ala maulahu. Dan dia menjadi beban atas orang yang menanggungnya, atas yang tuannya, ya, majikannya. Jadi beban. Dan yang keempat adalah aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin. Kemanapun dibawa dia, kemanapun dia diarahkan, la ya'ti bi khairin, dia tidak dapat mendatangkan kebaikan apapun juga. Maknanya tuan-puan kasih sekalian, tak guna langsung. Maka Allah kata satu bisu, dua tak boleh buat apapun, dan kemudian menjadi beban pula tu. Dan dibawa ke mana pun tak mendatangkan kebaikan. Ini 4 sifat seorang lelaki yang disebutkan oleh Allah pada ayat ini. Dan lelaki kedua tuan-puan dikasihi sekalian, untuk kita jadikan perbandingan bagi kita, yaitu lelaki yang menyuruh
berbuat keadilan. Ya. Itu wa may ya'muru bil adli, lelaki yang menyuruh berbuat keadilan, menyuruh maknanya seorang tersebut kalau menyuruh pandai bercakap, ya, maka di dalamnya terkandung adalah kemampuan bercakap. Berbeza dengan lelaki pertama tadi, tak boleh bercakap bisu. Yang kedua, dalamnya mengandung kalau dia menyuruh kepada keadilan, tuan-puan, dalamnya menunjukkan dia ada kemampuan, capability. Sebab orang yang menyuruh kepada keadilan ini mestilah seorang yang mempunyai capacity dalam diri dia, ya, mempunyai capability. Jarang dan tak banyak orang berani untuk mengajak kepada keadilan. Ya. Orang berfikir untuk diri mereka sendiri, tetapi untuk mengajak kepada keadilan dan menyuruh pula itu, berlaku adillah kamu. Ini tuan-puan kata, ini tak ramai. Mana dia ada kemampuan, dalam masa yang sama dia juga mempunyai ilmu. Arti kata dia alim. Ya. Jadi ketika Allah menyebutkan pada ayat tersebut ya'muru bil adli, maknanya dalamnya mencakup kemampuan orang itu untuk bercakap, kemampuan untuk menganalisa sesuatu, dan dia mempunyai ilmu, ya. Kemampuan untuk berbuat juga. Ya. Dan pada ayat tersebut ditambahkan pula adalah wa huwa ala siratim mustaqim, dan dia berada di atas jalan yang lurus. Apa maknanya? Dia berada di atas jalan, dia adalah bersih, selamat daripada kezaliman. Dia tidak melakukan tindakan yang bercanggah dengan agama Allah Subhanahu wa taala. So, tuan-puan dikasih sekalian, apa beza di antara dua ni? Adakah sama? Jelaslah tak sama, kan? Kita nampak perbezaan yang ketara. Iaitu satu tak boleh cakap apa-apa, bisu, kan? Tak boleh buat apa-apa pula juga tu. Dan dalam masa yang sama dia juga menjadi beban. Arti kata dalam tak buat untuk orang lain, untuk diri sendiri pun tak boleh buat. Dan dia menjadi beban kepada orang yang ada memilikinya. Orang kata bahasa bisnes apa? Liability, kan. Dia jadi liability bagi majikannya, bagi tuannya, bagi keluarganya. Barangkali tuan-puan dikasih sekalian dah bisu kan perangai-perangai yang menyebabkan keluarga menyampah, ya kan? Mendatangkan orang tak suka kepadanya. Ini dia, menjadi beban, tuan-puan. Dan kemanapun diarahkan, kemana dibawa dia, tuan-puan, tak mendatangkan kebaikan apa-apa. Ini dia manusia pertama, tuan-puan. Manusia apa ni? Manusia tak ada guna, ya kan? Kalau dia manusia lah. Kalau sesuatu yang tak ada guna langsung. Berbeza dengan manusia kedua ataupun lelaki kedua yang dia berusaha untuk menegakkan keadilan, menyuruh orang untuk melakukan keadilan, dan juga dia sendiri pun berusaha untuk menegakkan keadilan itu, melaksanakan keadilan itu, dan dia jauh daripada kezaliman. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, adakah sama? Of course tak sama, Of course berbeza, tuan-puan dikasihi sekalian. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak menjawab pada kali ini, tapi kita jawablah sendiri. Berbeza dengan ayat yang sebelum ini, ya. Hal yastawun, Allah pun menyoal tetapi dia isyaratkan alhamdulillahi bal aktsaruhum la ya'lamun. So, saudara fillah yang kasih sekalian, jangan sampai kita tak faham daripada perumpamaan yang Allah datangkan ini. Kita mesti menangkap pelajaran dan pengajaran untuk kita jadikan panduan hidup kita, supaya kita jangan bertindak dengan tindakan apa yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini. Baik, saudara fillah ni kasih sekalian, ayat ini ayat perumpamaan, dia dikiaskan untuk siapa? Dia ditujukan untuk siapa? Ya. Setiap perumpamaan tersebut dia ada maksud yang Allah Subhanahu wa taala nak sampaikan. Ditujukan kepada siapa dia? Maka ayat ini kata ulama, satu adalah kembali Allah Subhanahu wa taala untuk clarify, untuk menjelaskan lebih jelas lagi perbezaan antara
bertuhankan kepada Allah dan bertuhankan kepada selain Allah. Bertuhankan kepada Allah dan bertuhankan kepada berhala. Maka lelaki pertama itu merupakan perumpamaan bagi berhala, yang mana berhala tak boleh cakap, tak boleh berbicara, la yatakallam, tak boleh berbicara, ya. Dan juga pada itu tak boleh buat apa-apa pun, ya. La yaqdiru ala syai', tak boleh buat apa-apa. Apa lagi? Wa huwa kallun ala maulahu, dan dia juga menjadi beban kepada pemilik dia, yang mana berhala tersebut untuk bagi dia kemas, dia kena dibersihkan selalu, kan? Dia tak boleh buat bersih, tak boleh bersihkan diri sendiri, ya. Mesti dilap, ya, mesti dibasuh, ya kan? Jadi menjadi beban kepada tuan dia. Kemudian aina yuwajihu la ya'ti bi khair. Dibawa pergi mana pun dia tak akan boleh menolong apa-apa, dia tak boleh buat apa-apa. Maka perumpamaan untuk lelaki pertama itu ditujukan adalah kepada berhala yang tak boleh buat apa-apa pun. Dan perumpamaan yang kedua itu, lelaki kedua diungkapkan iaitu adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menyuruh manusia untuk berlaku adil. Allah melarang manusia daripada melakukan kezaliman, mengajak manusia kepada perkara-perkara baik yang boleh mendatangkan kebaikan dalam kehidupannya. So, ia adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan juga apa yang dibawa, yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang lurus, sesuatu yang mendatangkan kebaikan kepada manusia. Insya-Allah kalau manusia berpegang dengan Islam yang diajarkan oleh Allah Subhanahu, hidupnya akan aman, tentram, damai. Tapi ketahuilah siapa yang membelakangi apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan masuk dalam golongan orang-orang yang membuat kerosakan, melakukan kezaliman. Jadi kata ulama, ayat 76 ini, lelaki pertama itu dimaksudkan adalah kiasan kepada Allah Subhanahu, kiasan kepada berhala, dan lelaki kedua itulah kiasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini kembali menegaskan tauhid tadi itu, menegaskan kuasa Allah yang maha tadi itu, yang hebat, ya. Kedua, tuan-puan dikasih sekalian, ada pendapat ulama lagi menyatakan bahawasanya lelaki pertama itu kiasan kepada orang kafir, yang mana hidup mereka itu umpama bisu, ya. Tak boleh buat sesuatu kebaikan mereka lakukan maupun tidak mendatangkan kebaikan untuk mereka di akhirat. Mungkin mereka buat baik di dunia, tapi setakat di dunia saya, di akhirat dia tak dapat apa-apa pun, ya. Dan menjadi beban kepada Allah, ya, menjadi punca kepada kerosakan yang ada di muka bumi, bawa pergi mana pun buat masalah, ya. Jadi itu adalah perumpamaan bagi seorang yang kafir. Orang kafir ini membuat kerosakan di mana-mana pun. Ini berdasarkan pendapat sebagian ulama. Dan lelaki kedua tersebut yang menyuruh kepada keadilan dan berada di atas jalan yang lurus itu dimaksudkan adalah seorang mukmin. Mukmin mempunyai keinginan untuk menegakkan keadilan dan dia berlaku adil, ya. Dan juga dia berada di atas jalan lurus, maknanya di atas jalan Islam, ajaran yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya. Mereka berpegang dengan Islam tersebut dan cuba untuk melaksanakannya, maka mereka ala siratin mustaqim. Nah, ini pendapat kedua. Maksudnya adalah mukmin dan kafir, ya. Baik, saudara fillah dikasih sekalian, ada yang menyatakan bahwasanya ayat ini dimaksudkan adalah untuk manusia secara amnya. Maka dia meliputi sama ada orang beriman ataupun tidak beriman, orang Islam ataupun tidak orang Islam, yang mana apabila seseorang tersebut tidak mendatangkan manfaat, maka ia seperti lelaki pertama, dan apabila dia mendatangkan manfaat,
maka ia seperti lelaki yang kedua. Jadi dia dimaksudkan adalah am, maksudkan manusia secara keseluruhannya. Lagipun pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala tak sebutkan lelaki mukmin atau lelaki kafir, tidak ada. Maka mereka berpendapat ayat ini adalah am, mencakup semua orang, yang bermanfaat seumpama lelaki kedua, yang tak bermanfaat seperti lelaki pertama. Dan yang keempat, tuan-puan dikasih sekalian, ayat ini dimaksudkan, kata sebagian ulama, adalah khusus. Jadi kalau ada satu pendapat tadi am, ada yang mengkhususkannya. Mengkhususkannya kepada siapa dia? Hamba kepada Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ini mempunyai seorang hamba, tuan-puan. Seorang hamba ni tak boleh nak bercakap baik, tuan-puan, ya. Dan dia tak boleh juga memberi sesuatu manfaat kepada Utsman bin Affan. Tapi Utsman bin Affan karena rasa kemanusiaannya, dia tetap jaga juga, dia tetap bela juga hamba dia ni. Ini baik dan mulianya Utsman bin Affan ni, tuan-puan sekalian. Kalau kita mungkin dapat pembantu ataupun pekerja, tuan-puan, tak boleh buat apa-apa. Cakap yang baik-baik pun tak, kan. Buat baik pun tidak, kan. Bahkan kadang-kadang pembantu kepada Utsman bin Affan atau hamba kepada Utsman, dia buat hal lagi. Buat hal adalah menyebabkan Utsman bin Affan ataupun orang di sekeliling merasa fed up dengan dia. Tapi tuan-puan kata Utsman bin Affan jaga juga. Atas asas apa? Atas asas kemanusiaan. Ini tingginya akhlak Utsman bin Affan. Dan Utsman bin Affan, tuan-puan, seorang yang macam mana? Seorang yang mengajak kepada keadilan, menyuruh untuk berlaku adil, menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia juga seorang yang bersih, seorang yang tak ada fikiran-fikiran yang mengarah kepada kekafiran dan kemunafikan. Seorang yang bersih daripada penyakit hati. Ini Utsman bin Affan. Hati Utsman bin Affan ada hati orang beriman. Hati yang lemah lembut, mudah tersentuh. Tak sampai hati nak buang, nak jual pembantu dia ni, hamba saya ni. Kalau kita dah berambus langkau, kan. Tetapi tuan-puan dan kata Utsman bin Affan, dia bela juga, dia jaga juga. Ini kemanusiaan yang ada pada diri Utsman bin Affan. Sehingga ulama ada pendapat bahawa yang dimaksudkan dengan lelaki pertama itu adalah hamba sahaya kepada Utsman bin Affan ini. Dan lelaki kedua itu adalah Utsman bin Affan, seorang yang berlaku adil dan menyuruh kepada keadilan dan cuba untuk melaksanakan Islam dengan sebaik-baiknya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kalau kita lihat dari konteks ayat, kemungkinan makna asalnya adalah iaitu berkaitan dengan Allah dan sembahan-sembahan selain. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat sebelumnya adalah fala tadribu lillahil amthal, kan. Dia menyatakan bahawa jangan kamu buat perumpamaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau aku buat tak ada masalah bagi diri aku. Diri aku seperti ini. Aku tak seperti berhala-berhala tersebut. Itu daripada konteks, daripada hubung kait ayat yang ini dengan ayat yang sebelumnya. Dan apabila kita berbicara pada konteks yang lebih luas lagi dari segi perbincangan ayat secara keseluruhannya, maka kita dapatkan, tuan-puan kasih sekalian, bahawa ia mungkin boleh membawa maksud kepada mukmin dan kafir tadi itu. Mukmin produktif. Maka kalau kita lihat, kan, dari awal surah An-Nahl kita bercerita tentang sifat-sifat mukmin produktif tersebut bagaimana. So oleh itu, dari segi Allah Subhanahu Wa Taala, kita ambil bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala adalah zat yang maha sempurna, yang maha dalam segala halnya, tak ada kelemahan dan kekurangan padanya. Berbeza dengan berhala-berhala yang tak mendatangkan manfaat dan kebaikan apapun juga. Dan dari segi tadabbur, tuan-puan, saya suka untuk mengaitkan ayat ini dengan makna iaitu lelaki
pertama dan kedua itu sebagai mukmin dan bukan mukmin produktif dengan yang tidak produktif. So tuan-puan kasih sekalian, seorang mukmin produktif macam mana tuan-puan? Seorang yang berusaha untuk berlaku adil. Ya, seorang yang tuan-puan, kalau dia tak boleh memberi manfaat dengan tangan dia, dia memberi manfaat dengan kata-katanya. Dia bukanlah seorang yang diam saja. Ya. Seorang yang aktif, tuan-puan. Aktif menyampaikan kebaikan, mengajak kepada kebenaran, mengajak kepada sesuatu yang bermanfaat. Dia tak boleh duduk diam. Ya. So, mukmin produktif adalah mukmin yang sentiasa berusaha mendatangkan manfaat kepada dirinya, kepada orang-orang sekelilingnya. Dia tak boleh diam. Jangan seperti lelaki pertama ya kan, bisu, tak boleh. Tak boleh bercakap, tak boleh buat apapun juga. Cakap pun tak boleh, buat untuk diri sendiri pun tak boleh, beban. Ya. Jangan sampai seperti ini, tuan-tuan. Mukmin produktif, tuan-tuan, dia memberi manfaat kepada sekeliling dia. Bermanfaat kepada dirinya, memberi manfaat kepada keluarganya, memberi manfaat kepada masyarakatnya, bahkan kepada manusia secara keseluruhan. Dia tak pandang, ya, beza, tuan-tuan. Semua dia akan cuba untuk datangkan manfaat. Dia aktif, tuan-tuan. Ya, bercakap yang baik, ya. Ya, berbuat sesuatu. Dan dia sangat pantang, sangat, tuan-tuan, ya, menjadi beban pada orang. Ya. Menyusahkan orang. Pantang sangat saya menyusahkan orang. Kalau dia sebagai anak, tuan-tuan, dia pantang menyusahkan mak ayah dia. Jadi kalau boleh mak ayah dia bantu, dia tolong, kan. Ya. Kalau dia sebagai seorang masyarakat, tuan-tuan, dia pantang menyusahkan masyarakat yang ada di sekeliling itu. Dia akan berusaha untuk membantu menyelesaikan masalah mereka. Ini mukmin produktif, tuan-tuan. Tapi sayang sekarang ni orang Islam, tuan-tuan, tak ada nilai-nilai seperti ini. Ya. Dan tak mendatangkan manfaat pada orang lain, dan dia pun menyusahkan orang. Cakap yang menyebabkan sakit hati orang, ya kan? Menyebabkan orang, ya, jadi marah, geram, benci dengan dia. Kalau sekiranya awak tak boleh melakukan kebaikan, awak cakap dengan cakap yang baik, ya kan? Perangai elok, orang kadang-kadang boleh consider lagi. Orang boleh, apa namanya itu, tak adalah nak ini sangat. Tapi dah tak mendatangkan kebaikan, dan dia juga menjadi beban kepada orang lain. So, oleh itu, tuan-tuan, mukmin produktif adalah tanamkan pada dirinya untuk tidak menjadi beban. Dan saya jumpa, tuan-puan, bukan hanya lelaki ni, tuan, perempuan-perempuan yang kebanyakan saya nampak, tuan-puan, iron lady lah semua kebanyakan, iaitu, tuan-puan, perempuan-perempuan yang berdikari, yang cuba untuk tidak membebankan sesiapa, hatta kepada suami dia pun juga. Walaupun kita tahu bahawa suami mempunyai tanggungjawab untuk menafkahi anak bini dia, kan, anak isteri dia. Tapi sebagai isteri, Ustaz, saya tak boleh juga. Saya cuba juga. Biarlah apapun terjadi, saya akan berusaha dengan sekerat tulang yang ada pada diri saya ni, kedrat yang saya ada ni. Tuan-puan dan sekalian, dia berusaha. Ramai saya jumpa, dan kebanyakan, tuan-puan, karena perempuan-perempuan yang kuat-kuat ini, ada, tuan-puan, menyebabkan laki-laki bengong dan bangang ni, duduk relax pula, tak buat apa-apa pula, bergantung kepada isteri-isteri yang perkasa ni, yang hebat ni. Seharusnya sebagai lelaki malulah, ya kan, awak tak buat apa-apa, ya. Jadi buaya je dekat rumah tu, kan. Main game, apa lagi, tidur makan je. Bini bekerja kat luar,
Ini bengong bangang nama ya. Bukan lelaki namanya. Bukan orang mukmin. Orang mukmin tak boleh seperti itu. Orang mukmin mesti berusaha, mesti berbuat, bertindak, melakukan sesuatu, keluar dari rumah dia, berusaha untuk mendatangkan kebaikan untuk dirinya, kepada keluarganya dan juga kepada masyarakat yang ada di sekeliling dia. Kalau tidak dengan perbuatannya, dengan kata-kata dan nasihat yang baik, jangan langsung tak ada. So, saudara fillah yang dikasihi, jadi ayat ini sangat penting untuk mendorong kita menjadi seorang mukmin produktif. Tak boleh duduk diam. Buatlah sesuatu, lakukan sesuatu. Sehingga apa? Sehingga akan ada perubahan-perubahan. Perubahan pada diri kita sendiri, perubahan pada keluarga kita, perubahan kepada masyarakat yang ada di sekeliling kita. Ingat kerja kita berbuat dia cuma kerja kita hanya berusaha, ikhtiar apa yang kita mampu. InsyaAllah ada kesan dia, ada kebaikan dia. Ya? Saya ada jumpa tuan-puan hamba-hamba Allah yang diuji dengan macam-macam. Laki-laki tapi dia tak berhenti daripada berusaha. Dia tak duduk di rumah je. Dia pergi jumpa ini, jumpa itu. Lakukan ini, lakukan itu. Akhirnya pada Allah mudahkan jalannya untuk mendapat rezeki. Tapi ada hamba-hamba Allah tuan-puan ketika berhadapan dengan ujian dia duduk di rumah aja. Bini keluar bekerja kan dia duduk rumah ya tak berusaha untuk berbuat sesuatu, mencari sesuatu, mengikhtiarkan sesuatu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mukmin produktif mesti berusaha untuk meringankan beban orang-orang yang ada sekeliling dia. Alhamdulillah tuan-puan, saya secara pribadi mempunyai prinsip ini dari kecil lagi kalau silap saya. Saya dah tanamkan pada diri saya untuk tidak membebankan ibu dan keluarga saya. Ya. Sebab saya anak yatim sejak kecil tuan-puan. Umur saya 10 tahun, ayah saya meninggal. Maka mak saya ini dah iron lady bagi saya. Mak saya adalah contoh teladan bagi saya tuan-puan, seorang wanita yang Masya Allah, produktif. Ya. Seorang perempuan yang teguh dan tegar. Orang Jawa kata ulet. Ulet ni dari ular, dari ulat kau tahu ulet itu rajin. Dia besarkan kami. Saya 7 orang adik-beradik tuan-puan dan saya paling bongsu. Alhamdulillah kami dapat pendidikan yang semestinya. Dari kecil saya tanamkan pada diri, ya Allah, kalau boleh saya tak menyusahkan mak ayah. Tidak mengusahkan family tuan-puan. Sehingga kesana tuan-puan Allah mudahkan bagi saya, kalau tak silap saya, dari selepas form 3 saya dapat beasiswa. Atas prestasi saya dapat beasiswa. Kemudian masuk universiti pun dapat beasiswa. Dan apabila habis universiti, sambung master, saya cakap pada mak saya akan cuba sendiri. Tapi kalau apa-apa nanti, saya akan cuba bagi tahulah. Tapi saya akan cuba usaha. Dan tuan-puan kata, apa yang saya buat tuan-puan semua penderitaan saya masa kuliah tuan-puan saya tanggung saya tak cerita. Kepada mak, saya cerita yang elok-elok je. Saya tak nak bagi dia sedih. Kepada keluarga saya tak cerita. Saya usaha apa yang saya mampu. Kalau saya tak makan sendiri. Tanam pada diri untuk apa? Untuk tak akan menyusahkan. Dan sampai sekarang saya hanya cerita kepada mak saya adalah benda-benda yang baik je. Apa yang susah, apa yang masalah saya tak akan ini. Saya cuba selesaikan sendiri. Tak nak. Dengan prinsip apa itu, kita tak nak jadi beban orang-orang sekeliling kita. Dan yakinlah apabila prinsip ini kita pegang, tuan-puan, Allah akan mudahkan untuk kita memudahkan orang-orang sekeliling kita. Meringankan orang-orang yang ada pada sekitar kita.
Ini, saudara filah ni, ambil pendekatan ni. Jangan menjadi beban bagi orang-orang sekeliling kita. Jadi mukmin produktif tuan-puan, di antara ciri khasnya adalah memang tak boleh nak tengok kezaliman. Apabila dia nampak kezaliman tu, dia akan cuba untuk menegur orang yang berlaku zalim tersebut. Maka dia ingatkan, wahai tuan, wahai fulan, berlaku zalimlah. Minta maaf iaitu berlaku adillah kamu. Jangan kamu berlaku zalim. So tuan-puan dan kasih sekalian, ini dia. Maknanya pribadi yang boleh mengajak orang dan menyuruh orang berlaku adil, tuan-puan, pribadi yang kuat sebenarnya. Tidak semua orang berani, tuan-puan. Tetapi digambarkan oleh Allah pada ayat ini adalah seorang yang menyuruh kepada keadilan, maknanya seorang pribadi yang kuat, yang tangguh, berani. Sehingga Rasulullah ada menyebutkan bahawasanya di antara jihad yang hebat daripada itu, bercakap benar di hadapan pemimpin yang zalim. Apabila dia mendapatkan pemimpin zalim, lalu dia bercakap benar, maka itu adalah satu perjuangan yang besar, yang hebat. Biasanya apabila kita nampak orang zalim, apalagi sampai ke pemimpin, tuan-tuan, senyap je lah kan. Angguk-angguk je lah, terima je lah. Dia tak berani nak menegur. Tapi tuan-puan, mukmin yang produktif di sini adalah melihat kezaliman, dia tak boleh duduk diam. Dia akan buat sesuatu. Dia akan bertindak dengan tindakan yang akan menyebabkan kezaliman itu terhenti ataupun keadilan dapat ditegakkan. Baik, tuan-puan, tapi dalam masa yang sama adalah dia sendiri yang berjalan dalam jalan yang lurus. Dia mengambil pendekatan iaitu diri sendiri dia betulkan dulu. Jangan sampai tuan-puan kasih sekalian seperti yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Itu Allah bercerita tentang ahlul kitab. Adakah kamu menyuruh orang kepada kebaikan dan kamu melupakan diri kamu sendiri? Maka mukmin produktif ini, dia sendiri pun ala siratin mustaqim, berada di atas jalan yang lurus, berada dalam petunjuk Allah Subhanahu wa taala, berada dalam agama Allah Islam ini, dia cuba untuk laksanakan dengan sebaik-baiknya, sehingga ketika dia bercakap tentang keadilan, dia dah buat dulu. Ketika dia bercakap tentang kebaikan, kebaikan itu sudah dia lakukan. Ketika dia bercakap tentang akhlak yang mulia, dialah yang melaksanakannya. Dialah hero dalam bidang tersebut. So, saudara filah yang kasih, dia bertindak terlebih dahulu. Dia berbuat. Dia jaga diri dia agar membuat apa yang dikatakan. Orang kata apa? Walk the talk. Kan? Orang kampung saya tu, kampung faham tak? Apa maksud dia? Walk the talk. Kan? Itu buat apa yang dicakapkan. Baik. Tuan-tuan perempuan kasih sekalian. Ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang dirinya sendiri. Maka konteks ayat pada 77 dari segi tafsir adalah Allah menjelaskan tentang iaitu dirinya. Makanya makna yang lebih tepat daripada susunan ayat dia itu membandingkan antara Allah dengan berhala tadi. Tetapi dari makna luas kita boleh saja kaitkan dengan makna keseluruhannya untuk kita mengambil kefahaman yang dimaksudkan adalah iaitu kafir dengan mukmin, mukmin produktif dengan mukmin yang tidak produktif. So boleh saja. Di sinilah kita mengambil secara makna lebih luas. Baik. Perempuan kasih sekalian, maka pada ayat selanjutnya Allah menjelaskan tentang iaitu kepunyaan, kepemilikannya. Kata Allah Subhanahu wa taala pada walillahi ghaibus samawati wal ard. Milik Allah lah
Milik Allah lah segala yang tersembunyi di langit dan di bumi. Milik Allah, kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini membandingkan pada kita berhala tak memiliki apa-apa. Apa yang dimiliki? Dia justru dimiliki. Berbeza dengan Allah Subhanahu wa taala yang mana dia memiliki segala sesuatu. Dia owner. Jadi kalau berhala dia dimiliki. Sedangkan Allah dia yang memiliki. Ownership itu ada pada diri dia. Walillahi ghaibus samawati wal ard. Milik Allah Subhanahu wa taala segala yang ada tersembunyi di langit dan di bumi. Dari segi bahasa Arab kata ulama walillahi ghaibus samawati wal ard. Di sini ada uslub al-hasar nama dia. Bahawa milik Allah sahajalah apa yang ada di langit dan di bumi. Nama ada yang zahir ataupun yang tersembunyi. Semua milik Allah Subhanahu wa taala. Walillahi ghaibus samawati wal ard. Dan ayat ini juga menunjukkan bahawasanya juga adalah ilmu Allah yang luas, kuasanya yang mencakup. Cakup segala sesuatu. Kalau ilmu kita mungkin adalah yang tahu yang zahir-zahir saja, yang nampak-nampak saja. Tapi Allah Subhanahu ghaib tu pun Allah Subhanahu wa taala tahu. Ya'lamu ghaibas samawati wal ard, dalam ayat lain dia mengetahui perkara yang gaib di langit dan di bumi. Ke Allah Subhanahu wa taala mahu. Jadi berbeza dengan berhala-berhala Tuhan-Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Dia memiliki itu. Ya, kata ulama tuan-puan dan kasih sekalian, ayat ini menunjukkan bahwasanya kebesaran, menunjukkan keluasan dan kebesaran kepunyaan Allah Subhanahu wa taala dan ilmunya. Berbeza dengan berhala yang mana ia adalah benda yang dimiliki dan tidak mempunyai dan mengetahui apa-apa. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, pada ayat selanjutnya iaitu sambungan ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tidak adalah kejadian kiamat itu melainkan sekejap mata ataupun lebih cepat lagi. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ini juga mengisyaratkan bahawasanya kuasa Allah. Kuasa Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan kiamat itu bagaimana? Bagi Allah untuk menjadikan kiamat tersebut senang sangat. Kalau bagi Allah menciptakan segala sesuatu senang, yasir, mudah bagi Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi nak menghancurkan, nak membinasakan sekelip mata je, bahkan lebih cepat, lebih pantas daripada itu lagi. Allah Subhanahu wa taala mampu untuk melakukan. Bagaimana tuan-puan tahu ya kan? Kalau nak menghancurkan gedung, senang je. Letak bom kat bawah je kan. Pop, langsung runtuh habis semua. Nak membina bukan main susah, memakan masa dan waktu ya kan. Bagi Allah Subhanahu wa taala untuk membina dan membangun sesuatu itu mudah, dan menghancurkan apa tak lagi mudah bagi Allah Subhanahu wa taala, tak ada susahnya. Maka kata Allah, Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala sesuatu. Maka hujung ayat ini menunjukkan kepada kebesaran kuasa Allah Subhanahu wa taala dan kesempurnaannya serta kemampuannya yang maha dahsyat. Kemampuan Allah Subhanahu wa taala yang maha dahsyat. Baik, dari segi tadabbur apa yang kita boleh ambil di sini tuan-puan? Bahwasanya mukmin produktif menyedari betul kepemilikan Allah Subhanahu wa taala, kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepadanya sesuatu dan dia mendapatkan daripada usaha-usahanya tersebut apa yang bermanfaat untuk dia, dia tidak lupa ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Manusia mungkin cuba untuk menyembunyikan apa yang dia miliki sehingga orang tak tahu. Memang orang tak tahu. Ada duit dekat Swiss, ya kan? Switzerland.
dekat bank, dekat Singapura dekat. Sehingga kerajaan tak menyedari duit dia tersebut. Tapi tuan-puan dan kasih sekalian, bagi hamba Allah yang produktif, yang mukmin yang sebenarnya ini tuan-puan, dia tahu dia simpan di mana pun duit dia tersebut, Allah tahu tu. Dan itu adalah punya Allah sebenarnya bagi dia. Buat apa aku nak simpan-simpan tangan? Buat apa aku nak sembunyi-sembunyikan? Maka aku perlu membayar zakatnya. Aku perlu berkongsi dengan orang-orang sekeliling aku. Lebih baik aku manfaatkan. Saya tengok tuan-puan, ketika disimpan di bank-bank tersebut, di bank-bank luar negara tersebut tuan-puan, siapa yang manfaat dapat? Itu bukan orang Islam. Orang kafir. Dan kebanyakan mereka-mereka yang seperti ini, yang tak sedar ni tuan-puan, ya, mereka memperkaya bukan Islam, tapi orang-orang Islam di negara, di negeri dia sendiri miskin, papa kedana. Zalim ini. Inilah di antara perkara yang tak disukai oleh mukmin produktif. Dia sangat benci dengan pemimpin-pemimpin seperti ini. Manusia-manusia yang korup ini, yang fikir diri sendiri, simpan kekayaan untuk diri sendiri, tak mendatangkan manfaat. So, saudara fillah yang kasih sekalian, mukmin produktif menyedari bahwasanya apa yang dimiliki, segala yang ada di langit dan di bumi ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala, dan tak ada yang tersembunyi bagi Allah Subhanahu. Dia tahu, dia simpan mana pun juga Allah akan tahu. Dan secara tidak langsung juga tuan-puan, kesedarannya bahwasanya semua yang dia ada, semua yang dimiliki ini adalah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tak berani sombong. Dia tak berani angku. Kalau Allah bagi kepadanya harta sehingga dia kaya raya, maka harta itu tak akan menjadikannya angkuh dan sombong. Justru dia makin humble. Sebab makin kaya, makin banyak tanggungjawab yang perlu dia buat. Makin banyak yang perlu dia kongsikan, dia bagi-bagi kepada orang-orang yang sekeliling dia. Kan? Makin takut dia kalau sekiranya tersimpan hak orang lain. Maka dalam surah Az-Zariyat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang sifat orang bertakwa. Sifat orang bertakwa meyakini bahwasanya pada harta dia tersebut terdapat hak-hak orang lain. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Pada harta mereka itu terdapat hak bagi orang-orang yang meminta dan orang-orang yang susah tapi tak meminta. Ya. Dia tahu tersebut. Dia takut sangat menyimpan hak-hak orang. Wa'iyadzubillah min zalik, tuan-puan, daripada menyimpan hak-hak orang, mengambil hak orang lain. Apabila mengambil hak orang lain, maknanya zalim. Macam mana awak mengajak orang kepada keadilan sedang sendiri awak zalim, ya kan? Menyimpan hak orang lain. Auzubillah min zalik. Saudara fillah yang dikasih sekalian. Jadi mukmin itu ketika diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu yang luas, ilmu yang mendalam, kefahaman yang banyak, maka ia tak menjadi sombong, tuan-tuan, sebab dia tahu ilmu Allah lebih luas dan ya, itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dia ada pun adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Maka bertambah ilmunya, bertambah rasa tanggungjawabnya untuk menyampaikan ilmu yang ada. Ya. Berkongsi dan juga ada tanggungjawab untuk mengamalkannya. Dia rasa bertanggungjawab untuk mengamalkannya. Tak berani nak menyombong, kan? Kadang-kadang kita nak menyombong, nak cakap kita pandai ini, pandai itu. Engkau buat apa dengan apa yang pandai tersebut? Kan? Kita nak tahu orang tu pandai hebat tu apabila dia juga laksanakan, apabila dia buat juga. Tapi awak mempunyai dakwaan bahawasanya awak mahir dalam ini, tapi dalam perbuatan dan sikap awak tak menunjukkan kemahiran itu sendiri. Justru menunjukkan kebodohan, keangkuhan, kesombongan. Tak ada takut pada Allah Subhanahu wa taala. Tahuilah orang yang berilmu betul dia akan makin takut pada Allah Subhanahu wa taala. Takut kalau hukum hakam Allah, perkara-perkara yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala tak laksanakan. Sehingga Allah dalam Al-Quran menyebutkan innama yakhshallah min ibadihil ulama. Yang betul-betul takut kepada Allah itu adalah ulama, orang yang alim.
Sebab dia beramal dengan ilmu. Dia tahu bahawa tanggungjawab ilmu ni sangat besar. Tanggungjawab untuk diamalkan, tanggungjawab untuk menyampaikan. Ya, tak sempat nak sombong. Allah Subhanahu Wa Taala mengecam orang-orang yang menyembunyikan ilmunya. Ya. Menyembunyikan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala dah ajarkan kepadanya, tak mau dia kena sampaikan. Tuan-tuan dan puan kasih sekalian, ini saya rasa banyak tanggungjawab tuan-puan. Tanggungjawab untuk berkongsi ilmu yang ada ni. Ya. Mudah-mudahan dengan melalui online ni tuan-puan makin terasa lega bagi saya. Saya boleh berkongsi ilmu untuk orang ramai lagi. Baik. Tuan-tuan dan puan kasih sekalian. Ayat ini juga menyentuh, kalau tuan-puan lihat tiba-tiba cerita tentang apa? Ada kiamat juga. Ya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala pada ujung ayat tersebut, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tiba-tiba menyelitkan cerita tentang kiamat pula? Satu, disebabkan adalah orang kafir Quraisy menolak kiamat itu. Mengingkari kemungkinan berlaku kiamat itu. Tak ada. Langit dan bumi yang perfect ini, yang sempurna ini, tak berubah pun dari dulu sampai sekarang. Macam mana boleh hancur dan binasa? Ya. Mereka tak boleh terima itu. Ya. Jadi mereka menafikannya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ketika membincangkan tentang kuasanya, tentang kebesarannya, tentang keagungannya dalam surah An-Nahl ini kan, dari kecil sampai besar Allah cerita dan diselitkan, iaitu cerita tentang hari kiamat. Sebab ini di antara isu yang menyebabkan orang Quraisy enggan menerima ajaran Islam. Jadi dari segi hal tadaburnya tuan-puan, bagi orang-orang mukmin tuan-puan, justru perkara tentang hari kiamat ini adalah sesuatu yang dia yakini, sesuatu yang dia imani. Dan imannya terhadap kiamat ini tuan-puan adalah iman produktif. Apa saya maksudkan iman produktif tuan-puan? Iman yang menyebabkan dia itu semakin berusaha lebih pantas lagi, lebih cepat lagi untuk melakukan kebaikan. Sebab bila-bila masa berlaku kiamat, kiamat itu tak tunggu siapa, kan? Maka kesannya kepada mukmin produktif tuan-puan, bahawa adanya hari kiamat, bahkan akan berlakunya kiamat itu bila-bila masa, dalam sekelip mata, menyebabkan dia nak bersegera dalam melakukan kebaikan. Ya. Dan Rasulullah SAW cerita tentang kiamat tuan-puan dari segi aspek positif tahu. Satu adalah ketika ada orang bertanya bila kiamat tersebut, Rasulullah tak jawab bila dia tu, sebab memang Allah saja yang tahu. Maka tuan-puan, hati-hati tuan-puan, apabila ada ustaz ataupun siapapun bercerita tentang masa akan berlaku kiamat, hati-hatilah, ini adalah perkara gaib tuan-puan, hanya Allah yang tahu. Saya sebagai pribadi tuan-puan, saya serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Al-Quran pun Allah diajar Nabi Muhammad SAW supaya menyerahkan urusan bila kiamat itu berlaku pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang ini ada banyak membincangkan tentang tanda-tanda kiamat, ya kan, dan menyebabkan sebagian takut, ya kan, gerun. Ketahuilah tuan-puan, apabila takut gerun tuan-puan tidak menyebabkan tuan-tuan puan-puan bersegera dalam melakukan kebaikan, maka takut gerun tuan-puan adalah takut gerun negatif. Dan Allah justru benci dengan takut gerun seperti itu. Takut gerun yang positif bagaimana? Keyakinan yang positif kepada hari kiamat ini macam mana? Menyebabkan kita bersegera untuk melakukan kebaikan. Sehingga Rasulullah SAW mengingatkan, kalaulah kamu tahu bahawa esok akan kiamat, di tangan kamu ada satu biji benih, maka tanamkan. Apa menunjukkan perkara ini? Menunjukkan bahawasanya mukmin itu perlu memberi manfaat. Tak boleh nak menunda-nunda. Dia perlu memberi manfaat sesegera mungkin. Apabila perkara tersebut boleh dia buat, dia akan buat. Ya. So, saudara fillah yang kasih sekalian, ini dia perkongsian kita pada hari ini tuan-puan. Surah An-Nahl ayat 76 dan 77. Masa sudah sampai pada penghujungnya, iaitu pada 9.30 tuan-puan kasih sekalian. Maknanya kita cukupkan di sini.
yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri sendiri. Sebelum itu boleh saya tengok komen-komen tuan-puan dan kasih sekalian, dan bagi tuan-puan yang ada hal, tuan-puan boleh bersurai, dan bagi yang apa nama dia tu, ini saya cuba tengok komen-komen tuan-puan kasih sekalian, mungkin ada yang saya boleh kongsikan. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, Kak Rahimah, terima kasih. Kak Elia, Kak Sharifah, apa khabar Kak Sharifah? Dan juga kepada Datin Nur Asmahan, selamat pagi. Kak Hasyah, Alhamdulillah. Kak Salmah juga. Datin Jamalia, Alhamdulillah dah dapat bergabung. Kak Aziah Latif, Alhamdulillah. Kak Sofia, Kak Sofia ya. Sihat Kemudian Kak Raja Saidatul Akma lah. Masya Allah, sibuk dah Kak. Kirim salam Kak Abang Syah semoga dipermudahkan urusan semua insyaAllah. Dan juga Kak Raimah bagi ringkasan, terima kasih Kak Sharifah, Osman bin Affan memang spesial, 2 kali menantu kepada Rasulullah, betul. Pertama dia kahwin dengan Ummu Kalsum ke atau Ruqayyah, saya tak pasti yang penting iaitu Utsman bin Affan kahwin dengan Ummu Kalsum 1, Ruqayyah 1, silap 2 kali kahwin, betul. Karena Rasulullah nampak spesial Utsman bin Affan ini, dia mempunyai satu yang tak ada pada sahabat-sahabat yang lain. Waalaikumsalam Kak Z, selamat pagi dan juga Aunty Samzia. Alhamdulillah subhanallah, alhamdulillah Kak Saidatul Akma. Datin Zaitun, apa khabar? Baru dapat bergabung, tak apa Dan juga Kak Rahimah membuat ringkasan-ringkasan terhadap perkongsian kita. Alhamdulillah. Ustaz, Allah dah janjikan tiap-tiap kepayahan itu akan ada kesenangan. Saya yakin sangat itu terjadi pada diri sendiri. Betul, Alhamdulillah. Kak Rahimah perkongsi itu ini dia ringkasan yang bagus Terima kasih Kak Rahimah sama-sama Kak Raja Saidatul Akma iaitu Kak Nur Aini, sama-sama Kak Asma Umar, Kak Robiah juga, Kak Norani Kak Norizah Samsudin, sama-sama Kak Wan, Kak Intan, sama Kak Emilia juga, Tuan Haji Yaakob, sama Tuan Haji, dan Kak Azlina Kak Aziz Arif dan juga Kak Nabila dekat Melaka dan Kak Rahimah, alhamdulillah sama-sama. Kak Kalsum juga, Kak Raja Saidatul Raja Fatimah, sama-sama Kak Kak Farah Kak Farah, sama-sama Kak Farah, jazakillah khairan kathiran. Semoga sihat selalu dan juga anak-anak yang salam Kak suami. Sama banyak belajar pagi ini, banyak motivasi dia. Puan dan kasih sekalian, Al-Quran adalah kitab motivasi paling hebat sebenarnya Al-Quranlah kitab motivasi paling hebat. Maka kalau tuan-puan rasa lemah, rasa tak bertenaga tak bersemangat, bacalah Quran. Tapi kalau boleh baca dengan apa? Dengan tadabbur. Tuan-puan akan lagi termotivasi Alhamdulillah sama-sama Haji Bashar dan juga Kak Zaleha. Baik, insyaAllah kita jumpa. Kalau tuan-puan ada masa malam ini, tuan-puan boleh bersama dengan saya live. Kita akan membincangkan iaitu kitab Al-Khusyu' fi Salah. Kita akan cuba sempurnakan perbincangan kita Dan tuan-puan dan kasih sekalian, juga kepada peserta-peserta program Abkaf, saya ucapkan selamat bergabung dan kembali menuntut ilmu dan memang ada apa nama dia kesukaran belajar online ni kan, kelemahan dia kita sekarang ini dalam proses untuk memperbaiki dan mudah-mudahan semakin lancar dan semakin baik tuan-puan sekalian, dan kita semua pun semakin terbiasa segala sesuatu ini sebenarnya apabila kita dah biasa, kita akan dapat mengatasi kelemahan-kelemahan tersebut InsyaAllah jumpa lagi insyaAllah malam nanti.
yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.